Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, teacher akan tunjukkan bagaimana nak login MOE, email MOE dalam apps Google Classroom dan membuat tugasan yang telah diberikan oleh guru-guru subjek kamu. Okey, first sekali buka balik apps Google Classroom yang telah di-download. Okey. First kali check betul tak email yang telah digunakan. Macam mana nak check? Tekan gambar atas sebelah kanan. Okey, pastikan memang kamu akan guna email MOE kamu. Contoh Syazwan lah. Kalau tak ada, tekan add another account dan masukkan email MOE yang telah teacher bagi dan juga password dan tekan add account. Adalah dia punya tu baca. Okey. So macam mana nak masuk kelas yang telah diberikan oleh guru-guru? Okey, kalau kamu belum masuk apa-apa kelas, tekan simbol tambah dekat bawah tu. Okey, masukkan kelas kod yang telah diberikan dalam ruangan kelas kod. Okey, sekiranya dah pernah masuk kelas tersebut, dia akan ada di senarai seperti video. Okey, so contoh pada pagi tadi ada tugasan agama yang telah diberikan oleh Ustazah Sulami. Okey, tekan kelas pendidikan Islam agama tu. Di bawah tu akan ada stream, classwork dan people. Tekan classwork. Okey, di situ akan ada tugasan hukum tajwid tu. Okey, tekan dan jawab semua soalan yang ada di kuis hukum tajwid dan submit. Okey, selepas tersebut masuk balik apps dan tekan anak panah ke atas dan your work tu. Okey, tekan mark as done supaya ustazah tahu kamu dah menjawab soalan yang telah diberikan. Jika kamu tak tekan mark as done, kamu masih belum menjawab. Okey, itu saja cara nak cek tugasan yang telah diberikan. Okey, kalau kamu nak cek berapa banyak kelas yang kamu ada, kamu pergi kat palang 3 sebelah kiri tu, tekan classes. So akan dapat tengok berapa banyak kelas yang telah kamu join. Okey, itu saja pada teacher. Bye.